스탠 바이. 와, 왜 땅이 똑바로 없어? Kau ikat sumpit. Masuk ke ni ke? Ya lah. Dekat silo. Dekat silo. Ha. Wah. Silo lagi kena bagi 10 kilo kalau kepala susah gitu. Oh. Dia tak tahu kalau tak boleh kena kan. Kayu. Oh, ni sengah sini ah. Kepai hitam? Haa, kepai minyak. Haa, nak cuba-cuba. Kau panggil kepai minyak? Kepai hitam. Oh. Tapi jangan ke tengah, bayu. Haa? Oh, dalam eh? Tengah, bayu. Tengah sana? Tengah sini? Apa dia? Cuba. Masuk pun dapat eh. Alhamdulillah.